Assalamualaikum, peminat seni tanah air. Saya bersama dengan Datuk Aziz Satar, sahabat saya Datuk Aziz Satar, dan juga seniman, seniman daripada era zaman P. Ramli. Datuk Aziz Satar ada sedikit ucapan yang hendak disampaikan kepada tuan-tuan semua peminat setia era perfilman Melayu hitam putih. Dipersilakan Datuk Aziz Satar memberikan pandangan dan ucapan beliau. Silakan, bismillah. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kesempatan ini saya sebagai seorang pelakon lama dan kurang, dan saya sekarang menghadapi sesuatu yang amat gentir sekali, yang mana baru-baru ini telah timbul satu masalah dalam karyawan, yang mana saya pun sudah laporkan kepada pihak kuliah dan juga BPR. Jadi saya minta kepada semua lapisan, semua peminat-peminat yang ada dalam, di Malaysia, semua lapisan masyarakat lah, yang meminati saya dan juga negeri lama, memohon simpati ataupun sokongan daripada anda sekalian untuk memberi semangat saya meneruskan perjuangan saya selama ini. Itu saja. Mudah-mudahan dengan semangat yang diberikan kepada saya itu, semangat saya makin kuat ya, menghadapi cabaran-cabaran yang akan saya hadapi akan datang ini. Datuk, apa boleh saya tanya pada Datuk tentang apakah ada pihak yang memberikan sebarang bantuan kepada seniman veteran seperti Datuk? Bantuan itu tak adalah, cuma dalam dekat karyawan itu sajalah. Jadi bagi RM500 sebulan sebagai pencen gitu lebih kurang. Tapi benda ni pun kami tidak minta lah. Cuma dong bagi kita terima. Jadi kita terserah pada pihak karyawan. Tapi tentang ini saya amat puji lah tentang yang diadakan duit RM500. Tapi saya tak tahu tu apa di belakang RM500 tu apa pula akan berlaku. Mungkin ada sesuatu sebab kan. Saya tak tahu lah benda tu. Okay. Selain daripada berlakon, adakah Datuk mempunyai apa-apa sumber pendapatan Datuk? Pendapatan saya cuma saya berlakon lagi sekarang ini. Saya tidak mengarah lagi sekarang. InsyaAllah. Saya dan peminat-peminat setia Datuk berdoa agar insyaAllah pihak-pihak berkenaan seperti FINAS ataupun Kementerian Warisan dan juga Pertubuhan Karyawan dan Seniman akan berusaha dengan lebih gigih lagi menjaga kepentingan dan juga keperluan seniman veteran seperti Datuk yang telah menyumbangkan jasa yang tidak terhingga kepada kami sebagai peminat filem Melayu. Ya, terutamanya daripada zaman era Studio Jalan Ampas, KT Kris dan juga Studio Merdeka. Saya berharap supaya pihak-pihak yang berkenaan membantu Datuk semasa Datuk masih hidup lagi. Selalunya kita tengok bila mana seniman tu dah mati barulah beria-ria orang datang bersilih ganti nak memberikan penghargaan. Saya meminta supaya pihak-pihak yang berkenaan memberikan bantuan kepada seniman-seniman seperti Datuk Aziz Satar dan juga pelakon veteran yang lain seperti Seniwati Mariani, seniman S. Samsudin, Datuk Sarimah, seniman Jin Samsudin, senator dah sekarang ya, dan seniman-seniman yang lain daripada zaman dahulu, supaya diberikan penghargaan dan bantuan semasa masih hidup dan tidak cuma dihambur-hamburkan penghargaan selepas orang itu dah mengembuskan nafas yang terakhir. Jadi saya selaku mewakili jutaan peminat Datuk ya, saya lebih selesa kalau panggil Abang Ajis. Abang Ajis, supaya diberikan bantuan yang lebih dan dibukakan pintu rezeki untuk memberikan perlindungan kesihatan, perlindungan insurans dan sebagainya. InsyaAllah saya rasa pihak-pihak yang berkenaan mampu melakukan demikian. Terima kasih Pak. Saya minta Datuk memberikan kata terakhir dalam sesi temu ramah ini kepada peminat-peminat supaya dapat menjernihkan suasana apa yang sedang menimpa golongan veteran seperti Datuk. Saya ucapkan terima kasih lah, di atas peluang yang telah diberikan kepada saya ini. Mudah-mudahan dengan apa yang telah diutarakan tadi akan menjadi satu kenyataan kepada kami
yang mana nasib artis veteran ni memang kurang terbela lah. Tapi alhamdulillah lah, tapi kebelakangan ini insyaAllah akan ada lah bantuan-bantuan yang kami akan terima. Mudah-mudahan bantuan ini akan berterusan ya, supaya nasib apa ni, pelakon-pelakon veteran kita penggiat-penggiat seni ya. Dan satu lagi, seperti mana saya katakan tadi, saya mohon sokongan yang begitu kuat kepada saya. Apa yang telah kita hadapi, mudah-mudahan segala apa yang kita rancangkan ini akan berhasil dengan baik. InsyaAllah Allah Ta'ala akan bantu kita. Di mana kata pepatah dulu, setiap yang benar itu akan benar, yang salah itu tetap salah. Berani kerana benar, takut kerana salah. Alhamdulillah. Ya. Terima kasih banyak, Abang Ajis. Ya. Semoga diperkenankan Allah Subhanahu Wa Taala akan apa ni permohonan kita, dan semoga peminat seni industri filem Melayu tanah air mengetahui kedudukan perkara sebenar tentang siapa itu seniman Ajis Syattar dan apa yang sedang diperjuangkan beliau. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Datuk.